Oke, siap. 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 Oke, siap. Siap. Mulai ya. Yuk. Ember. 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 Kuning. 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 Ember. Ember. Kuning. Kuning. Ember. Ember. Ijo. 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 Ember. Ember. Ijo. Ijo. Kuning. Kuning. Pinter. Ember. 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 Kuning. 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 Gila lah kasih Niki ya, pinter-pinter. Kuning. Kuning. Oke, siap. Siap. Maju si titik. Kuning. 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 Ember. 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 Ijo. Ijo. Siap. Siap. Maju titik. Ijo. Ijo. Kuning. Ijo. Ijo. Ember. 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 Kuning. Kuning. Oke, siap final. Oke, siap. Ya. Bantu dukungan. Kuning. Kuning. Ember. Kuning. Ember. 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 Ijo. Ijo. Kuning. Ijo. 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 Oke, menang. AF menang. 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 Menang.